atau Y against X. And then there are two type of wave, transverse wave, longitudinal wave. And then kita masuk kepada superposition. Superposition ni adalah pelanggaran antara ni lah, antara progressive wave. Yang ini semua adalah progressive wave. Apa itu? Madam. Ya. Madam present ke? Oh tak dengar. Aduh. Okay. Benar cakap. Okay, nampak tak slide? Nampak madam. Okay. Alright. So yang ini kita dah pergi parameter amplitude ni wave number simbol dia K. Amplitude A lah, wavelength lambda, frekuensi F, T period. Okay, and then kita masuk pada equation. Yang bahagian ni semua, yang awak belajar ni, graf ni tadi semua yang saya cakap ni, ini adalah progressive wave. Dia adalah progressive wave, maksudnya dia bergerak lah. Okay, lepas tu kita masuk kepada stationary wave. Stationary wave ni ada nama lain tau, nama dia standing wave. Di mana standing wave atau stationary wave adalah berlaku bila when there are two progressive wave travel in opposite direction but with the same amplitude, wavelength, frequency. Dia kena sama lah semua ni dengan wave, dengan velocity of wave. So dia akan menjadi stationary wave atau standing wave. So interference, you tahulah ada dua jenis interference iaitu constructive dan destructive. Constructive berlaku bila adalah dua-dua dekat atas lah, so dia jadi constructive. Atau dua-dua kat bawah, dia jadi constructive. Dia akan jadi the resultant is higher ataupun the resultant of amplitude will become more than individual displacement. Tapi destructive dia akan jadi zero lah. Ini adalah berlaku superposition. Okay, so nanti hari ni kita akan masuk ni lah sound wave ni. Okay, tapi saya tak masuk sound wave sebab sound wave ni sebenarnya dulu chapter lain. Tapi dia dah masukkan, so tak apa, yang ini nanti kita baru buat. Yang tadi tu yang video yang tengok tu lah yang ada harmonik, banyak-banyak harmonik tu. Okay, so saya terus masuk kepada tutorial. Saya buat structure dulu saya tak buat objektif dulu. Saya nak settlekan dulu yang bahagian mechanical wave ni. Okay, so kita tengok kepada soalan structure. Okay. Alright, so kalau awak tengok kepada soalan ni, dia ada bagi tahu a progressive wave. Bila nampak dia soalan progressive wave, maksudnya dia adalah wave yang tengah berjalan, yang tengah bergerak. Dia tengah progress, saya tengah progress, cikgu tengah buat progress. My assignment is on progress. So dia tengah bergerak. So kalau stationary wave, no, dia stay kat situ saja. Oh ya, saya terlupa, saya nak tunjuk yang itu sebenarnya. Sekejap, saya keluar dulu. Yang ini, saya rasa saya tak pergi kat last kali ni. Beza antara progressive dengan, ni, this one. Okay, so ini adalah beza lah different antara stationary wave dengan progressive wave. Okay, yang pertama sekali adalah wave profile move lah. Untuk progressive wave, wave dia sentiasa move. So that's why dia kata wave profile dia adalah move. Dia sentiasa bergerak. Okay, kalau untuk stationary wave, dia hanya fix at that point. So wave profile dia tidak bergerak. Wave profile dia main dekat kawasan tu macam gitar kan. Gitar kan dia ada dia punya dia punya wall, dia punya pin dia tu. So dia hanya bergerak di situ. Tapi kalau progressive wave dia always moving. Contoh dia ocean lah. Ocean wave kan, dia sentiasa bergerak. Okay, itu maksud wave profile. Wave profile tu ciri-ciri profile. Bila saya tanya what is your profile, you akan cakap nama you punya tinggi. Itulah maksudnya ciri-ciri dia sentiasa bergerak lah. Yang ni tidak bergerak, dia static dia di situ. Okay, the second one, all particle vibrate with the same amplitude. Okay, tapi kalau untuk stationary wave, particle between two adjacent node vibrate with different amplitude. Okay, maksudnya dia nak cakap sini particle between adjacent node. So node dengan node, particle yang duduk antara between node dengan node, dia ada different amplitude. Betul lah. So different amplitude setiap tu. Tapi kalau yang ni particle dia adalah setiap, dia sama je amplitude dia. Sama saja. Yang ini different amplitude lah at ni. Okay, neighboring particle vibrate with different phase. Particle between two adjacent node vibrate in phase. So neighboring particle yang duduk sebelah ni, particle ni, yang duduk sebelah ni adalah vibrate in different phase. Tapi particle between two adjacent node. Okay, node tu yang mana? Okay, kita buat. Okay, so node tu adalah yang ni. Node dengan node. So dia kata particle between two adjacent node vibrate in phase. Mesti sama fasa lah.
So kalau dia berada di sini, dia berada di kosong, dia ada di kosong, so dia mesti in phase, sama fasa. Dia tak boleh untuk menghasilkan note seorang kat atas, seorang kat bawah, tak boleh. Dia mesti sama fasa, note sama fasa. All particle vibrate. Particle at node does not vibrate. Betul lah, particle dekat node ni tak ada. Yang ini dia tak ada node dengan anti-node. Node dengan anti-node hanya berlaku bila you ada 2 or more wave. Yang ini tak ada node dengan anti-node. Yang ini dia travel saja. So all particle adalah vibrate. Produced by disturbance of medium. Macam mana nak menghasilkan dia? Dia akan ada disturbance lah kat media. Contoh dia adalah you baling batu dekat dalam kolam. Ini contoh progressive wave lah. Dia mesti ada disturbance. Stationary wave produced by superposition of two wave. Dia mesti ada two wave. Yang ini seorang-seorang je boleh. Satu seorang-seorang jalan. Yang ini mesti ada two wave. Two wave yang travel in opposite direction. Dia mesti two wave travel in opposite direction. Transmit energy, yang ini does not transmit energy. Okay, so dalam ni discuss yang ini sebenarnya keluar kat UPS je lah, dia tak akan keluar lah sebab kalau induk PSPM dia hanyalah kira-kira sahaja. So ini kalau UPS kan boleh tengok buku. So boleh, tak payah hafal lah. Kalau dulu kalau ada PSPM, dia orang hafal 3 je sebab at least 3 you hafal. So kalau saya akan hafal apa? Saya akan hafal yang ni. Saya akan hafal yang ini yang pertama. Wave profile move, yang ni wave profile does not move. Lepas tu saya akan hafal yang ni nombor 2, transmit energy, yang ni does not transmit energy. Yang ketiga kita baca, yang ni yang senang. Ataupun yang ni pun senang juga ni. Ni lah all particle vibrate, yang ini particle at nodes does not vibrate. So at least ingat 3 lah. Kalau dia keluar kat PSPM lah, kalau tanya what is the difference between progress and acceleration. Tapi setakat ni untuk for your PSPM dia tak keluar soalan tanya explain. They all about semua cerita pasal kira-kira because C3 dia ada C1, C2, C3, C1 and C2. C1 is definition, C2 is about concept, C3 is all calculate. So C3 adalah you punya level untuk PSPM lah. So setakat ni tak ada lah untuk hafal ni. So yang ni you tak perlu hafal lah sebenarnya. You boleh tengok buku nanti. Okay dah, kita tengok soalan tutorial. Okay. So saya harap ada yang dah buat lah, tak tahulah yang dah buat ke tak buat ke. Okay, saya tengok lah sebab kita baru belajar kan benda ni. Okay, kita tengok soalan. A progressive wave is described as y2 sin 2 pi t ni. Banyak pula kan. Where x and y in cm and t in second. Determine the following wave. Amplitude, wavelength, frequency, speed. Okay, speed apa? Speed wave. Bukan speed particle because kita ada 2 formula speed. Iaitu V equals to F lambda, satu lagi V equals to dy over dt. This one is for wave, this one is for particle. So please be careful jangan tengok soalan nak apa. Okay, soalan pertama apa yang you nak kena buat, tulis dulu formula ni. 2 sin 2 pi t minus 0.4 plus x 80. Okay, so dia ada bracket, dia ada 2 bracket. Kita tak suka banyak bracket. Kalau banyak-banyak bracket ni jangan. So apa you kena buat, you kembangkan dia. So first kali you kembangkan dia 2 sin 2 pi t over 0.4 plus 2 pi x over 80. So make sure dia hanya ada satu bracket saja. Jangan banyak bracket. So cikgu jadi 10 bracket, kembangkan sampai you only get this one. Because you kena letak bawah ni general formula. Y equals to A sin omega t plus kx. Okay, saya nak tanya awak, apa maksud plus dekat sini? Tak faham lah. Apa maksud plus tu? Direction. Direction of wave. Ke mana? Ke kiri ke kanan? Ke kiri. Yes, yang ini maksudnya dia bergerak ke kiri lah. Ya, so kalau awak nak lukis nanti, lukisan awak bukan macam ni. Lukisan awak kena lukis ke kiri. Sebab dia gerak ke kiri, yang ini semua bergerak ke kanan, yang ini bergerak ke kanan. So kalau awak punya lukisan adalah positif, you have to change dia semua ke gerak ke kiri lah. Itu adalah positif lah. Positif meaning the wave is moving to the left. To the left, betul lah, left. Okay, saya pertama sekali apa buat? Kembangkan. Jangan ada banyak bracket. Okay, yang kedua kita akan samakan dia punya ni lah. Okay, so kita keluarkan 2 sama dengan A.
omega. Omega ni adalah semua kecuali T. Jangan ambil T. So semua yang bukan T, yes, that is omega. Okay, K. K siapa yang bukan X? Semua yang bukan X adalah K. So ini cara dia, cara nak buat lah. So you bandingkan. Okay, soalan nombor A. They ask you to find amplitude. So my amplitude adalah 2. 2 salah lah. Sebab apa you tak ada letak unit? So 2 cm. So 2 cm ataupun 2 times 10 power of negative 2 meter. So saya akan buat macam ni je. Sebab saya suka lebih tukar pada unit SI. Tapi saya tak buatlah 0 apa. Saya terdarab je 10 negative 2. Because cm change to meter adalah times 10 power of negative 2. Alright, question number B. They ask you to find wavelength. So how do we get wavelength? Okay, can we get wavelength for omega? No. Okay, kalau you tak hafal, you pergi tengok list formula. Okay, ni start daripada this 48 sampai 50. Chapter 10 ni adalah start daripada 48 sampai 58. 10, ingat 10. Dia ada 10 10 equation. So ada 10. So bila saya tengok 48, adalah lambda, this one. Lambda saya nak cari. So I can find by using K lah. So saya pergi balik dekat formula ni. So K sama dengan, so saya nak cari lambda. So K sama dengan 2 pi over lambda. So my K is given here, 2 pi over 80. So saya buat 2 pi over 80 sama dengan 2 pi over lambda. So I can cancel the 2 pi. So my lambda akan equals to 80. Okay, but this 80 is belong to cm. Kenapa cm? Because dia cakap tadi y dengan x adalah dalam unit cm. So x ni tadi unit cm. So k ni dalam unit cm jugalah. So saya nak tukar dia kepada unit meter. So saya akan dapat 80 times 10 power of negative 2 meter. Okay, boleh tak ni? Boleh madam. Okay. So soalan seterusnya, dia minta frequency. Okay. So soalan number C, they ask you to find frequency. So where we can get frequency is from the omega lah. So omega equals to 2 pi f. So my omega here is 2 pi divided by 0.4 equals to 2 pi f. So 2 pi akan cancel. So my f equals to, so I kena bahagilah. I keluarkan kalkulator. Lama tak keluar kalkulator lah. Okay. So this is my calculator. So my f is 1 divided by 0.4. So I will get my answer 2.5. Okay, 2.5 is the unit is hertz. Kenapa madam tak tukar unit SI ke apa? Bukan unit SI. No, if you look at the question, they say the time is in second. So dia dah follow lah unit SI. So tak ada masalah lah. So this is my answer lah. So yang hanya effect adalah amplitude, lambda, the one that related to x and y only. Siapa yang tak ada kaitan dengan x and y, t, dia adalah dalam second. So dia unit SI lah, tak ada masalah. Okay, soalan number D, they ask you to find wave. So bila saya buka kepada list formula, sebab yang ni senang lah, awak tak ada masalah. Sebab bila awak tengok list formula, 49. So saya akan tengok kat 49. Ni 49. Dah ada dah V equals to F lambda. Yes, this one is for wave. Ini untuk wave. Kalau yang ini untuk partikel. Kenapa ada wave partikel? Tak faham lah. Kalau awak tak faham, awak ingat balik yang kes saya ajar masa mula-mula sekali. Kes apa? Kes ni. Ni. Yang ini partikel. Partikel gerak atas bawah. Burung ni duduk atas apa ni? Atas kayu lah kot. So wave adalah yang ini, wave. So that's why in this chapter 10, we have two character. The main character kita ada particle dengan wave. Dia ada dua actor. Dia ada dua hero dalam cerita ni. Particle dan wave. So kena asingkan. Jangan samakan. Kalau particle, wave. Beza dia hanyalah dekat V saja sebenarnya. Dekat V tu. Okay, V equals to F lambda. So my F is here 2.5. My lambda is 80 times 10 negative 2. So I will get my answer lah. So 2.5 times 80 power of negative 2. So my answer will become 2 lah. So 2 ms negative 1. Why I put ms negative 1? Because this we are talking about velocity and I change everything in SI unit. So biar je jawapan saya adalah SI unit. Okay, boleh tak?
Boleh tak ni? Boleh, Diam Boleh lah. madam. Okey. Saya masuk soalan nombor 2. Ini saya buat lah sebab saya nak tunjuk cara saya buat. Nak supaya awak faham macam mana nak buat. So pertama sekali chapter 9 and chapter 10, what you need to do first is please write down the formula. Bawah dia kena letak general. Apa-apa nampak je formula macam ni, bawah dia general. Nampak je formula macam ni, bawah dia general. And then bandingkan dengan general. Ni siapa punya, ni siapa punya. Okay, we look at question number 2. Figure 10.3a show a graph displacement against time, while figure 10.3 show displacement against x. So one is for the particle, one is for the wave. So who are for pada particle? Kalau untuk x ni adalah untuk particle lah, sebab dia dia differentiate kan, v sama dengan dy over dt. So ini untuk particle lah. Satu lagi adalah V equals to F lambda. So lambda adalah X. So ini adalah untuk wave. Okay, so from the graph, deduce the angular velocity, frequency. Apa simbol dia? Omega. Wave number K. Wave propagation velocity. So V equals to F lambda. Okay, kita buat satu-satu dulu lah. Nombor 2A. So they ask you to find omega. So where we can get omega? So omega, what is the formula omega? 2 pi over F, 2 pi F or 2 pi over T. This one sebenarnya you dah kena hafal dah. Okay, so you ada tak frequency? Tak ada. Ada tak period? Yes, we can find the period. How to find the period? If you look at the formula, graph mana saya nak pakai, saya akan pakai graph A. Sebab time here is refer to satu cycle. This is my period. Kalau untuk X, satu cycle adalah lambda. So, this is how meaning discuss ataupun interpret. So that's why kalau you tengok learning outcome you, dia kata discuss graph. Discuss tu maksudnya you kena interpret. Selain daripada sketch, you kena tahu baca macam mana nak baca dia. Okay, hi, I don't have T here. So how I want to find T? I have 8, 6 here. Okay, senang je. You tengok sebelum nak sampai sini ada berapa bukit dia lalu. 1, 2, 3. Ada 3 bukit. So 6 bahagi 3. So satu bukit jatuh berapa? 2 lah. Ni 2, ni 4, ini 6, ini 8. Faham tak? Faham madam? Faham Okey, contohnya ni pula. Cikgu ni 7.8. Okey, ada berapa bukit kat sini? Ada 3. Tekanlah kalkulator. 7.5 bahagi 3. So satu bukit saya tu adalah 2.5 lah. So ini 2.5, ini adalah 5. So ni 7.5. Kalau sini next adalah 2.5, 9 lah kan? 9. So tengok berapa banyak bukit dekat situ. Senang je. Okay, so I have my T. My T here is 4 lah. So just 2 pi divided by 4. So you just divide lah. 2 pi divided by 4. So my answer is become 1.57. So my answer omega adalah, okay, kalau nak save letak dua-dua dulu. Mula-mula awak dapat ni berapa? Pi per 2. So letak pi per 2 sama dengan jawapan akhir tak boleh dalam unit tu tau. Dalam bentuk fraction. Dia mesti dalam bentuk ni. So 1.57. Jangan biarkan macam ni salah. Kena letak unit red as negative 1. Unit penting. Unit sangat penting. Omega ini. Tolong ingat unit omega adalah ini. Okay, we look at question number B. Okay. So if you look at question number B, they ask you to find wave number. So K. So saya tak tahu cikgu K formula dia apa. Okay, tengok list formula. So that's why list formula ni saya kata panggil dia nyawa. Kenapa nyawa? Dia lah menolong awak dalam exam. So this is my K. K equals to 2 pi over lambda. So I have K equals to 2 pi over lambda. So 2 pi divided by lambda. I don't have lambda but I already calculate here lah. So you divide by 5 lah. So my K is 2 pi divided by 5. So I get 2 pi over 5 ataupun 1.27. 1.27. Unit? Apa unit untuk K? Red juga. Apa unit untuk K? Siapa tahu? Per meter. Yes. M negative 1. Kenapa per meter? Because 2 pi tak ada unit tapi lambda adalah meter sebab dia adalah X. Tak boleh. Per meter saya salah.
Sebab ini dalam cm. Salah ni, ini dalam cm. So yang ini cm negatif, m negatif 1. So kalau saya nak tukar, so yang bawah ni saya kena tukar lah. Maknanya saya kena buat 2 pi bahagi 5 darab 10 negatif 2. So jawapan saya akan jadi 40 pi ataupun 12. Kenapa 127 40 pi atau 125 ng lah. Ng tak dapat Patah balik. 40 pi 125.66. 125.66. Kenapa ni 127? 126. So yang ini baru per meter. Sebab apa yang ni per meter? Sebab ini dalam cm. So you kena be careful lah apa yang you pakai. So ini cm, so kena tak cm. Tapi saya suka jawapan akhir saya dalam meter. So saya tukar lah. Okay, boleh tak? Boleh tak ni? Diam pula dah. Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, soalan nombor line okey tak ni dekat college? Okey tak? Siapa ada masalah lain? Tak apa-apa, okey. Macam lambat dengar. Macam lambat dengar Okay, so number C, they ask you to find wave propagation velocity. So they ask you to find V. V siapa? Wave. Nampak ni? Ni semua wave punya. Wave. Kalau particle dia akan mention the word particle. So they ask you to find. Tengok kalau soalan nombor D ni, dia minta velocity juga tapi dia kata particle. So please be careful. Kalau velocity untuk wave adalah V equals to F lambda lah. So I have my F. No, I don't have my F. But I have my T. So F equals to 1 over T lambda lah. So 1 over 4 lambda tadi berapa? 5. Tapi bukan 5 cm lah. Saya tukar 5 times 10 negative 2. So I get my V is 5 power of negative 2 divided by 4. So my answer is 12.5. 12.5 times 10 negative 3 ms negative 1. Sebab saya nak semua dalam unit SI, senang. Sebab saya tak nak confuse nanti, pening kepala kalau nanti tiba-tiba soalan lain. Okay, soalan number D. Okay, soalan number D, dia minta apa soalan number D? Dia bagi tahu the particle vibrate at velocity. Dia suruh cari particle punya velocity. Okay, so soalan number D ni kita akan pakai V equals to dy over dt. Kita akan differentiate lah. Okay, bila dia adalah X dia adalah 1.2 cm from equilibrium position. Okay, kalau saya nak differentiate, I don't have any equation I need to differentiate. Tapi sebenarnya you boleh buat apa? You boleh buat dia punya general equation. So kalau awak tengok kepada ni, so apa general equation saya? Saya akan dapat Y sama dengan A cos pula sin, sorry. Sebab dia bentuk sin. Sin omega adalah 2 pi over T, 4T. So ini general saya lah. Tetapi dia ada plus minus kx. Dia ada plus minus kx. Ada plus minus kx. Tapi dia akan jadi minus lah. Kenapa pilih minus? Sebab dia gerak ke kanan. Okey, tapi ini adalah cara susah. So apa yang cara paling senang? Okey, kita akan guna formula ni betul. Tapi since they give you x adalah 1.2 cm. So kita pergi dekat formula. So if you look at my formula, I don't have V equals to dy over dt. Sebab apa? Kalau you tengok ini adalah untuk wave. Mana ada you tengok sampai bawah? Tak ada lah. Untuk yang wave ni hanyalah sampai sini je. Sampai sini je. Yang untuk mechanical wave. Yang lain ni adalah sound. Okey, kalau awak tengok tak ada. So tapi awak tahu bahawa dia adalah boleh guna ni, number 40. Iaitu V sama dengan dy over dt. Cuma tukarkanlah ini y. So bila you tukar sini y, sini pun akan jadi y lah. So you akan guna formula belakang ni. Kenapa you guna formula belakang ni? Because they give you x. So saya akan guna formula plus minus omega square root a squared minus x squared lah. So yang ini sebenarnya y. Sorry y sebab vertical. Okay, y squared.
So saya akan guna formula tu. So sama dengan plus minus my omega. Berapa omega saya tadi? Omega saya pi over 2 lah. Saya tak, kalau bukan belum final answer, ambil yang ni, ambil fraction. Sebab kalau you takut nanti bila you tekan calculator dia akan jadi lain lah. So A, what is my A? A amplitude. Okay, you look at here. So your amplitude is 2 cm lah. Itu paling maksimum lah, 2. So 2 times 10 negative 2 squared. Kenapa squared? Negative 2 because kita change daripada meter. Minus 1.2 times 10 negative 2 squared. So kalau awak tengok, Y awak ni tak boleh melebihi A. So dia duduk dekat di antara lah. Sebab kalau kita buat pendulum lah, case pendulum. Kalau saya tunjuk case pendulum lah. So Y awak sini 0. So dalam case ni Y awak maksimum 2. So dia duduk di antara ni lah. So Y ini 1.2. So dia duduk between. So this one dekat bawah belakang ni dia tak boleh. Kalau dia melebihi dia akan jadi 0 lah. A squared mana A squared 0. So dia tinggal omega je. Tapi kalau dia adalah omega pula. Yelah dia jadi 0 lah. So tapi kalau dia adalah Y adalah 0 dia akan jadi AU lah. Iaitu V maximum. Ingat tak V maximum sama dengan AU. Okay, so yang ini apa saya nak buat, saya tekan calculator lah. So pi over 2. So times square root 2 power of negative 2 squared minus 1.2 power of negative 2 squared. Okay, so I will get my answer 0. Okay, so tekan ENG 25.13. 25.13 ms negative 1. And I get plus minus lah. Sebab saya guna plus minus. Jawapan apa? Dia plus je? Saya tak tahu ni. Saya tak hafal jawapan tau. Dia tak plus minus lah. Biar je lah. Selalunya bila kita guna square root ni memang biar je plus minus. Because we don't know dia adalah duduk positif or negatif. We don't know asal dia tu gerak macam mana. So biar je plus minus. Bila masa you hanya dapat satu jawapan bila you guna differentiate. So bila you differentiate you hanya akan dapat satu jawapan. Okay. Boleh? Boleh. Boleh, madam. Okay, kita masuk kepada soalan number E. The displacement equation. So dia suruh minta you buat equation untuk progressive wave. Equation progressive wave yang mana? Okay, tengok apa-apa kalau tak tahu tengok kepada nyawa. Okay, mana equation progressive wave? Awak ada dua equation tau, 50, 51. So progressive wave punya adalah yang ni, 50. 51 ni adalah gabungan dua progressive wave. Kita panggil dia stationary wave atau standing wave. So ingat balik, apa beza progressive dengan stationary? Progressive dia berjalan, sentiasa jalan, ombak, sentiasa berjalan. Ataupun you baling batu dekat dalam air, dia sentiasa bergerak. Dia transmit energy. Okay, kalau stationary atau standing wave, dia mesti berlaku pelanggaran balik. Dia turn balik. Contoh dia gitar, violin, piano. Piano kan, belakang piano tu ada apa? Ada orang. Belakang piano tu ada tali. Itu contohlah stationary wave. Dia akan langgar dinding, patah balik. Kalau progressive wave dia tak langgar dinding, dia jalan, dia progress, nama dia pun progress. So that's why keyword dia kalau you tengok dekat 2A ni lah, 2A ni maksudnya ada pelanggaran lah. So you akan guna formula yang general ni. So saya keluarkan balik formula general. Kat mana? Tak ada tempat lah, saya buat kat tepi je lah. Okay. Okay, saya buat kat tepi ni lah. So general saya adalah Y X T equals to A sin omega T plus minus KX. Kenapa saya letak sin? Sebab graf dua-dua tu bentuk sin. Dan saya akan pilih minus. Kenapa saya pilih minus? Sebab dia, cuba you tengok gambar rajah ni. Dia semua bergerak ke kiri, ke kanan. So dia minus. Okay, berapa A saya? A saya 2 tadi. So Y X T sama dengan 2
Sin omega saya adalah pi over 2x minus k. K saya adalah 2 pi over 5x. Saya ini dalam cm yang ni kalau saya buat dalam cm lah. Ni semua boleh, nak buat macam ni boleh, tapi bawah ni tulis where y and x in cm. T in second. Okay, yang ini kalau you nak buat dia dalam bentuk cm. Okay, kalau saya nak buat dalam bentuk meter. So apa saya kena buat? Saya kena tukar lah. So kena be careful apa yang you tulis tu. So 2 darab 10 negatif 2. Omega saya sama je, tak ada masalah sebab dia time. So yang ini saya akan pilih 40 pi lah. 40 pi x. Okay, tapi yang ini saya akan tulis where y and x in meter. T in second. So ada dua lah, nak buat ni boleh, nak buat ni boleh. Tapi be careful dengan wording bawah tu. You punya statement dalam unit apa. Nak buat mesti make sure kalau you guna cm, everything should be in cm as for amplitude and this one. Yang ni tak ada masalah sebab this one in second. Boleh tak? Boleh madam. So jangan confuse yang itu, ini cm, ini meter. So kalau you nak guna cm, make sure everything in cm on A and K. Tapi kalau you nak guna meter, so make sure everything in meter lah. So kalau saya memang akan guna meter sebab saya tak nak confuse, sebab nanti bila calculate, kalau you tak tukar takut you buat mistake tau. So kalau saya lebih suka guna SI unit semua sebab bila SI unit kita akan senang terus guna je. Sebab kita tak tahu soalan nak apa, kadang-kadang soalan tu nak minta ni, minta tu, macam-macam minta ni. Okey, kita masuk soalan number. Tak nak pula dia. Okey, kita pergi pada soalan number 3. Dia sampai nombor apa? Nombor 6 rasanya. Semua cerita pasal mechanical wave. Okey. Ada okay, kita tengok soalan number 3. The progressive wave. Sama jugalah. Progressive wave maksudnya dia berjalan lah. Okey, dia bagi formula ini. Okey, so apa pertama sekali kita buat? Tulis formula tu. Terus tulis formula tu. 5 sin 3 pi t minus 1 over 2 pi x. So letak, okey, tengok kurungan dia. Ada berapa kurungan? Okey, 1. Okey, bagus. So bawah dia kita tulis apa? Kita tulis general. So general dia y x t sama dengan a sin omega t minus kx. Inilah general saya. So 5 adalah a, 3 pi adalah omega. Ini yang bukan selain daripada ni adalah k lah. So dia mesti sama. Okey, tengok unit pula. Dia kata dalam meter dengan second. Okey, tak ada masalah because this one is all in SI unit lah. So they ask you to calculate period. So T, they ask you to calculate wavelength lambda. They ask you to calculate the speed of wave. So V equals to F lambda. Because this one is all about wave lah. So tak ada partikel dia dalam cerita awak ni dia ada partikel tapi soalan tak nak kisah pasal partikel, dia nak kisah pasal pergerakan wave sahaja. Okay, so soalan number 3 dia minta period. So apa formula period? Kita akan ambil period dekat ni lah. So period kita akan ambil dekat omega. So omega sama dengan 2 pi over t. Ini general formula dia. Okay, so omega tadi sama dengan siapa? 3 pi. So pi boleh cancel sebab sebelah-sebelah. So T sama dengan 2 bahagi 3 je lah. So 2 bahagi 3, so you akan dapat jawapan 0.67. 0.67 second. Okay, soalan number seterusnya. Dia minta wavelength. So where we can get wavelength? From the K. Because K equals to 2 pi over lambda. Tulis formula dulu. Okey, baru tulis K sama dengan 1/2 pi. Jangan letak negatif. This negative is not belong to K.
This negative are represent is moving to the right. The wave is moving to the right. The velocity of the wave is moving to the right. So you jangan letak negatif dekat sini. Negatif tu hanya menunjukkan direction sahaja. Okay, so apa boleh cancel? Pi boleh cancel. So lambda bawa sana 2 bahagi 2, 1. So lambda sama dengan 1 meter. Okay, soalan seterusnya dia minta speed of wave. Apa formula speed of wave? So V equals to apa? F lambda. Sebab we are talking about wave. Wave mesti guna F lambda. Kenapa V mesti guna F lambda? Because dia ada lambda, dia bergerak lambda. Kalau untuk particle dia tak ada lambda, dia gerak up down, up down, up down. When the time is changing, is only changing the y component sahaja ataupun x component kalau longitudinal. So that's why dia tak ada lambda. Dia hanya gerak atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah sahaja. Okay, so my F I don't have F, but I have the T here. So my F is 1 over T lah. So lambda is 1 meter. So my T here, I tak akan pakai yang ni tau sebab ini yang dibundarkan. So saya akan pakai ni lah. So T saya tadi 2/3, betul tak? 2/3. So 2/3. So saya akan dapat, macam mana ni? So 3 boleh atas kan? 3 bagi 2 lah kan? 3 bahagi 2. So my answer is 1.5. MS negative 1. Betul tak ni? Saya tak tahu ni jawapan ni. Saya tak hafal jawapan Betul, madam. Mana jawapan dia? Nombor 3 Kenapa lain macam jawapan dia? Kita tengah buat nombor apa ni? Nombor 3 ni betul. Kenapa 4 meter pula ni? Betul lah. Tadi madam cari ni frekuensi. Dia suruh apa? Kenapa lambda dia 4 meter bukan 1 ke? Kenapa 4 meter? Ada siapa-siapa dapat 4 tak? Madam, dia 2 bahagi 1/2. Saya salah bagi letak So 2 pi cancel lambda. Betul lah 4 meter sebab yang ni bawa naik atas kan. Aduh, matematik teruknya. Okay, so 4 meter. So yang ini salah lah. So yang ni akan ada 4 lah. 4. So dia akan jadi 2/3. So 4 bahagi 2/3. Ni dah malas kan nak pergi ni. 6. Jawapan 6 ke? Macam pelik je, jawapan dia lain tadi. Jawapan dia 5.97. 4.97 sebab dia ambil yang point tu kot. Tak apalah, saya ambil yang ni 6. Biarlah 6. Okey je 6. Rasa dia ambil ni 0.67. Cuba kita try. 1 bahagi 0.67. Alamak. Darab 4. Yalah ni. Tak apa, saya ambil yang ni. So boleh je, tak ada masalah. 6 tak perlulah 2.6 je. Okay. Alright, soalan number 4. Okay, number 4. Two sinusoidal wave travel in opposite direction. So dia ada 2 dah. Dia dah ada 2, lepas tu travel in opposite direction. So you dah tahu dah ini akan menghasilkan apa? Dia beritahu dah, it produce standing wave. So dia menghasilkan standing wave, dia bagi general equation. Where y and x in meter, t in second. For sinusoidal wave, calculate wavelength. So lambda, calculate frekuensi f, calculate the speed. Speed siapa dia nak? Baca balik. Dia perkataan wave. So dia nak speed of wave. So bila baca soalan tengok apa yang nak. Cikgu dia minta speed je, speed siapa? Okey, tengok baca ayat terakhir dia tu. So we are talking about speed of wave lah, bukan speed of particle. Okey, apa first step you nak kena buat? Macam biasa, write balik general equation. Tengok balik equation dia tu ada berapa bracket? Ada banyak bracket. Memanglah banyak bracket sebab yang ini adalah standing wave. Standing wave bukan yang satu bracket tu So saya letak y equals to nombor 4
Y equals to 1.5 meter. Sebab dia letak unit ni, tu yang banyak bracket. Cos 0.400x. M ni meter So yang ini sin 200t. Okay. Madam, dia banyaknya bracket. Okay. Sebab formula yang you akan pakai bukan formula yang tadi. Itu progressive wave. You kena guna formula ni. 51. Standing wave. 2a cos kx sin omega t. Okay. So kita akan letak bawah dia. Sama dengan 2a cos kx sin omega t. So ini general formula je lah. So yang ini adalah inilah. Dua amplitude. Dua kali amplitude. So K, K saya adalah yang inilah K. So 200 ni adalah omega. Okay, soalan number A, they ask you to find wavelength. So my wavelength duduk dekat K lah. K equals to 2 pi over lambda. So lambda equals to 2 pi over K lah. So K saya tadi adalah 0.400. So saya bahagilah. So 2 pi divide by 0.4. So I will get my answer 5 pi ataupun 15.7. So saya letaklah dua-dua lambda equals to 5 pi ataupun 15.71. Red pula. M negative 1. Jawapan akhir mesti dalam titik. Tak boleh dalam bentuk ni. Ini boleh masuk dekat dalam equation boleh. Okay, number B, they ask you to find frequency. So how to find frequency? We use omega lah. So omega equals to 2 pi over f, 2 pi f lah. So omega equals to 2 pi f sama dengan 200. So f sama dengan 200 divided by 2 pi. So my f equals to 200 divided by 2 pi. So I will get the answer 31.83. 31.83 Hertz. Okay, number C. They ask you to calculate speed of wave. So apa formula speed of wave? V equals to F lambda. So my F here, this one, 31.83. So my lambda is 15.71. Ataupun kalau you nak lagi bagus sebenarnya you jangan letak dia dalam bentuk yang tu lah. So kita pakai yang lah 200 per 2 pi darab 5 pi. Dapat tak? 200 per 2 pi darab 5 pi. So you get the answer is 500. Tapi yang itu saya rasa mungkin jawapan dia akan lain sikit lah kot. Saya tengok jawapan dia dapat apa. Dia dapat 500.05. Okey lah, lebih kurang. Itu masalah. Sebab dia guna yang ni lah 15 point, ya. Ya. Siapa yang tanya tu? Saya nak tanya dalam equation tu, dia 1.5 mm tu apa? Ni M here is meter. Dia unit. Ni M ni adalah unit. Dia sepatutnya tak letak unit kat situ. Selalunya dalam equation tak ada M ni. Sepatutnya M ni tak boleh letak sini. Dia tak ada. Tapi dia tak tanya soalan pasal. Sepatutnya M ni tak ada. Unless dia ada bagi tahu M tu adalah apa bawah ni. Kalau dia kata M tu adalah mili ke atau M tu adalah any distance ke, barulah you kena ubah lah. Kalau dia tak ada mention sebenarnya ini adalah unit lah. Dia nak show ini sebenarnya adalah unit meter. Sepatutnya tak perlu letak unit dekat sini. Okay. Madam, untuk part soalan A, unit dia meter kan? Unit meter M-1. Kenapa jawapan bawah lain?
Tak, lambda dia unit lambda, meter. sorry. Lambda unit dia meter. Betul. Lambda unit Thank you, meter. madam. Okey. Sama jugalah, kebanyakan ni semua dia tak meter. Cuba tengok awak punya nota awak mana ada letak meter tu. Okey, tengok nota. Tak ada. Memang kita akan letak just ni. Tak ada. Saya rasa patutnya kena buang meter tu. Nota awak pun tak ada. Dia tak akan mention ni. Pasti pun tak ada ni. Kalau 8 je lah, dia tak ada meter. Okay, question number 5. 5 sampai 6 lah. Lepas tu habis, lepas tu kita masuk sound. Okay, question number 5. Two wave long string by a Y ini, formula ni, Y ni. Okay, bila saya tengok formula ni, apa yang saya boleh detect? Okay, sama. Cuma this one is minus, this one is plus. So dia sebenarnya akan menghasilkan standing wave. Sebab apa? Kenapa dia standing wave? Because dia adalah two wave travel in opposite direction with the same frequency, wavelength, amplitude and also wave, velocity of wave. So dia akan menghasilkan standing wave lah. Okay, so soalan bagi tahu Y, Y2, YX semua dalam meter, T dalam second. Calculate the position of nodes. So they ask you to what is the position of nodes. So what do we know about nodes? Node happen berlaku dekat Y is 0. Sebab dia adalah no displacement. So ingat, nodes, no displacement. No displacement maksudnya Y0 lah. So dia berlaku bila Y dia 0. So dia tanya kat mana position. Selalunya when they ask you about position, because the word S here, you need at least 3. Kena ada 3. Lepas tu dia buat dot. Sebab dia tak stop Dia akan ada banyak lagi sampai tak tahu bila lah. Okay, so apa yang you nak kena buat? You kena buat general equation for standing wave dulu. Okay, what is for general formula for standing wave? Y equals to 2A cos kx sin omega t. This is general formula for standing wave. Okay, so my 2A, so A here is 0.02, tambahlah 0.02, so you get 0.04. Okay, cos K ambil je lah ni. X over 2. So my K is 1 over 2 lah. Sin omega. So my omega is 40 T. So this is my equation lah for standing wave. Ambil je, copy je ni. Okay, faham tak? Yang ini, mana dia dapat formula ni? Ada dekat list formula. Tak perlu hafal. Ni, ni standing wave. So lepas tu, just make dia sebagai comparison lah. Ini darab, yang ini K lah, ambil je K. K saya adalah 1/2. Omega saya adalah 40T. Sebab dia adalah dalam fasa bentuk yang sama je. Okay, so apa yang berlaku lepas tu, saya nak cari dia bila dia nodes. Okay, saya nak cari siapa ni? Saya nak cari dia punya position. So bila you nak cari position, you bukan nak cari time tau, you nak cari X. So sin ni, kita akan jadi dia equals to 1. So dia akan freeze lah, sentiasa 1. Kenapa tak boleh 0? Kalau you letak 0, you darab ni semua akan jadi 0. Tak ada lah, no position lah. So that's why we always take the maximum. So 1, kalau you nak ambil banyak-banyak nilai tak boleh. So that's why bila nak cari, dia ada dua. Satu you nak kena cari position, satu you nak kena cari time. So kalau you nak cari position, make it the time here equals to 1. But if the question asks you to find time, masa, make it this one as a 1. Depend on question. Okay, so saya akan jadikan ini equal to 1. So my equation just become Y equals to 0.04 cos X over 2. So ini 1. Okay, since they ask you to find nodes, so Y akan jadi 0 lah sebab dia nak minta dekat nodes. So bila dia minta dekat nodes, waktu di sini nodes, Y akan jadi 0 lah. So akan jadi 0.4 cos X over 2. So 0 divide by this one bawa sini dapat 0 lah. So cos X over 2. So I need to find shift cos 0 equals to X over 2.
Maknanya saya kena cari apa cos yang akan dapat 0. So saya tekanlah calculator. Make sure your calculator in mode radian ni, radian red. So you tekan cos 0 dapat apa? 1. Tak boleh. Selalunya kita kita letaklah shift cos. Shift cos 0 adalah pi over 2 lah. Sorry. Pi over 2. So maksudnya x over 2 saya ni akan ada pi over 2. Cos pi over 2 lah. Cara nak buat kalau saya buat shift cos 0 saya akan dapat pi over 2. So maksudnya x over 2 saya ni adalah pi over 2. Okay, dia ada banyak jawapan nanti. Okay, so dia adalah pi over 2. Ada lagi tak? Tak boleh kan sebab dia hanya satu kan jawapan. So you kena try lagi lah. So kalau cos pi, you akan dapat negatif 1. Tak nak. Kita nak 0. So kalau cos 2 pi, 3 pi over 2. 3 pi over 2 ke 3 pi over 4 3 pi over 2 270 kan. So you dapat kosong. So 3 pi over 2 lah. 3 pi over 2. Sebenarnya you dah nampak dah pattern dia. So ini 1. Ini 3. So awak rasa lepas ni berapa? Sebab saya nak kena ada at least 3. 5. Yes, 5. Tak percaya kita tekan 5. Yes, kosong. So 5 pi over 2. So dot. Mesti at least 3 lah. Okay, soalan sekarang minta x. Dia bukan minta yang pi ni. Okay, so apa yang you kena buat? You kena cari x. So jawapan x awak adalah 2 ni buang lah. So pi, 3 pi, 5 pi, dot. So this is your answer. Kenapa jawapan? Sebab soalan minta x, position. So 2 ni boleh cancel lah. So dapatlah ini jawapan you. Okey, saya ubah soalan sebab yang bawah, yang nombor B tu dia minta lain kan. Okey, saya ubah soalan sikit. Kali ni saya nak antinode. Saya nak guna ni untuk cari antinode. So bila antinode, YU sama dengan plus minus A lah. Dia duduk dekat maximum displacement or either positive or negative. So apa yang you kena buat, sama juga you akan guna formula yang sama ni. Y equals to 0.04 cos x over 2. But your Y here adalah A, iaitu 0.04. Because the word, so this one divide by this one, you get 1. So cos x over 2. So you need to find shift cos 1. So x over 2. So kita tekan shift cos 1. So you akan dapat 0. Maksudnya bila cos 0, you akan dapat 1. Betul lah, kita nak 1. So maksudnya x over 2 saya adalah 0. Lepas tu tak tahu. Okay, tak tahu kena buat lah. Dia tak akan dapat lah x pi over 2. So dia mungkin pi. Cuba try cos pi. Cos ni pula. Cos pi. So saya dapat negatif 1. Boleh? Kenapa boleh? Sebab dia adalah plus minus 1. Plus minus amplitude. So negatif tu maksudnya dia duduk kat bawah lah. Amplitude yang bawah. So cos pi. Okay, lagi. Cos 3 pi over 2 tak boleh lah. So the next one 2 lah. 2 pi. So kita tekan 2 pi. Yes, dapat 1. 2 pi. Okay, lepas tu awak sebenarnya awak dah tahu dah. 3 pi. Dot. Seterusnya. So my x adalah, okay, dia minta antinode. So my x adalah, ini darab ni kosong lah kan. Kosong, 2 pi, 4 pi, 6 pi. Dot. So ini je. Dia ada unit tak? Saya dah lupa dah, ada unit tak? Tengok balik ni. Tak ada unit je. Lupa. Ada unit tak? Ada unit lah, betul lah tu. Mesti ada unit. Ada unit Ada unit. Kena letak unit. Saya tak letak unit je tu.
Kenapa tak kena letak unit? Because dia adalah position. So position memang kena letak unit. Kena letak unit. Dia start tak dengan zero? Macam tak pernah pula jawapan dalam zero. Tengok jap. X kosong. Boleh lah ni ada S kosong. Boleh lah start kosong. Tapi yang ni kenapa tak start kosong? Oh, sebab dia minta X mesti more than kosong. Okay, so kalau yang ini, soalan ni, dia tak ambil lah X kosong sebab dia nak minta more than zero lah. So that's why jawapan kalau you kosong, ni jawapan ni kosong, dia tak ambil. Sebab dia ambil nak X tu lebih daripada zero lah. So dia akan start dengan ni lah, pi. So dapat 1, 2, 3. Okay, itulah boleh lah ambil. Okay, so maksudnya dekat sini tadi yang saya salah, unit. So kalau tak nak buat macam ni, boleh je letak buka bracket, unit. So unit saya meter. Buka bracket, kena letak unit Unit saya adalah meter. So make sure you letak unit lah. Sebab ini adalah position. When we talking about position, dia adalah distance lah. So distance adalah ada unit. Okay. Boleh tak pasal note dengan anti-note ni? Madam, Ya. untuk itu X/2 lah. Boleh saya lepas cari yang pertama and then saya tambah pi untuk cari yang kedua, ketiga. Cari yang pertama tak faham macam mana? Lepas saya Dia cari yang dapat pertama, pi/2 itu yang lah. pertama. Then saya nak cari Okay. kedua, saya terus tambah 1 pi. Yes, you tambah je. Sebenarnya you tambah je, betul? You tambah pi. Sebab dia beza dia adalah sebab dia the next cycle. So you tambah je lah. Ni tambah pi ke? Yelah tambah pi lah kan, 1/2 tambah pi. So tambah pi. So yang ni pun tambah pi. Betul? Sebab dia tambah 180 degree. Okay, so kalau awak tengok balik dekat yang ini dekat dalam you punya nota, yang saya buat tadi tu adalah position. Position. Bila kita buat position, kita akan guna cos. A cos kx. Okay, tapi boleh juga ada soalan bila dia minta time. Ni contoh time. So bila dia minta time, jangan guna cos, you guna sin. Sebab time ada duduk dekat sin. So make it A sin omega t lah. So apa jadi kat cos? Cos akan jadi 1 lah. Kita freeze-kan dia. So sama juga macam tadi. Kalau you nak anti-node, jadikan A lah. A plus minus A. So dia akan dapat 1 lah cari. Macam benda yang sama. Exactly sama. Okay, saya terangkan balik Okay ni. Sekarang ni kita akan ada 2 possible question dia akan ask you. Ada 2. Dalam 2 ni pun ada 2 juga lagi. Dalam 2 ni dia akan ada 2 pula. Dia boleh tanya you pasal nodes dengan anti-nodes. Okay. So they give you general equation. Contohnya y sama dengan 5 cos 7 x minus pula sin 5t. Ini general formula untuk standing wave awak lah dia bagi. Ini formula standing wave. Bukan general, formula standing wave dia bagi. So they can ask you 2 benda. They can ask you position. When we're talking about position, they are talking about x lah, x. And they can ask you about time, t. So bila dia tanya you pasal position, you kena freeze kan. Make sure sin 5t ni jadi 1. So your formula akan jadi y sama dengan 5 cos 7x. Untuk ni pun dia sama, 5 cos 7x. Tapi kalau they ask you about time, so you kena freeze kan cos 7x ni. So you punya formula akan jadi 5. 5 masih ada 5 tu awak jangan buang 5 sin 5t. Sama juga ni 5 sin 5t. Apa jadi dekat cos 7x ni? Kita akan jadikan dia sama dengan 1. Kalau untuk kes ni yang t tu akan jadi sama dengan 1. Okay, cuma bila soalan minta notes. Bila dia minta notes. Note, no displacement. 0. Dia jadi 0 lah. Kalau anti-node, A, amplitude. So dia adalah 5 lah.
So yang ini akan jadi cos shift kosong sama dengan 7x. Kalau yang ini shift 1 sama dengan 7x. So yang ni kena tekanlah kalkulator. Maksudnya macam kalau you cakap tadi lah, senang. Sebenarnya senang, you ingat macam ni je. Cos 1. Okay. Dia punya adalah kosong. So tambah pi. So sebenarnya you dah senang dah. So maksudnya 7x ni sama dengan kosong, pi, 2 pi, 3 pi, dot. Tambah pi. Kalau yang ni pula tekan je lah shift kosong. So you akan dapat pi per 2. So maksudnya 7x sama dengan pi per 2 tambahlah pi. So dapat 3 pi. Tambah lagi 5 pi. Dot. Tapi ni boleh jawab akhir lah. Awak kena jadi cari x. Awak kan nak cari 7 pi ni, 7x. Cari jangan lupa unit. Okay, kalau kes ni pula sama juga. Bila perkataan notes, ini kosong. Dia jadi 5 sin 5t. So maknanya awak kena shiftkan kosong. 5t. So jadikan 5t sebagai subjek lah. So tekan je lah kalkulator. Shift sin kosong. So saya dapat kosong. Kosong. So tambahlah pi, 2 pi, 3 pi. Oh, kenapa saya buat sampai 3? Saya jadi selalunya saya tak ada makna. So saya buatlah sampai 3. Okey, yang ini pula sama je lah 5. 5 sin 5t. So dia terbalik saya ni. 1 sama dengan shift 5t. So tekan lah. 1. So saya dapat pi over 2. 5t sama dengan pi over 2 tambah 3 pi per 2 tambah 5 pi per 2. Tapi saya bukan nak ni, saya nak t. Nanti ni lah, alih-alihkan dia lah. Macam tu. Jangan lupa unit second. Okey tak? Boleh tak faham yang pasal note dengan anti-note ni? Boleh tak? Diam pula. Boleh, madam. So maksudnya bila baca soalan, tengok dia nak apa. Okay, pertama sekali dia mesti case standing wave lah. Dia tak boleh lah case progressive wave. Dia mesti case standing wave. So kalau dia minta position, okay, dia nak X. Maksudnya sign ni kena jadi 1 lah. Okay, kalau dia notes, jadikan kosong. Kalau dia minta time, jadikan time tu jangan hilangkan lah sebab you nak cari time. So yang cos 7x tu je yang you jadikan 1. 5 masih kekal So bila dia minta notes, dia jadi kosong. Okey, dah habis tu kita pergi kepada soalan, tak habis lagi soalan ni. Okey, soalan nombor B. Soalan nombor B. Dia suruh cari maximum displacement. So A lah bila elemen tu duduk dekat dia duduk dekat, so bukan A lah, dia suruh cari bila dia suruh cari Y bila dia duduk, bukan patutnya tak boleh perkataan maksimum ni. Dia suruh cari displacement of the element kalau dia duduk dekat X 0.4. Okay, so saya, yes, the word maximum. Sebab kenapa mesti maximum? Sebab you nak guna formula ni tadi balik. Okay, mana formula saya tadi? Ni, formula standing wave ni. Okay. Kenapa dia ada perkataan maximum? Okay. Mesti ada perkataan maksimum sebab dia minta dia nak letakkan X. Okay, X dia berapa tadi? X dia adalah, dah hilang lah. Mana X dia? X dia 0.4. Kalau lain lah, pening lah. X dia adalah 0.4 meter. Okay. So, X ni adalah ini. Saya nak masuk kat sini, betul tak? Tapi dia suruh cari Y maximum. So when we talking about Y maximum, okay, benda yang biasa you masukkan je cos 0.4 divided by 2. Okay, this maximum adalah sebenarnya rujuk kepada this one, T. So this one akan jadi 1. Sebab maksimum, ingat tak kalau graf untuk, kalau ataupun you tekan kalkulator, kalau untuk maksimum, atas dan bawah dia paling maksimum adalah 1 dan negatif 1. Ni kalau graf ni kan sebenarnya ini adalah 1. Ini negatif 1. Kalau tak percaya you tekan kalkulator. Sin pi per 2 pi per 2, mana pi saya? Pi per 2 akan dapat 1. Okay, saya nak buat di antara je pi per 5.
Dia tak akan beyond than 1. Dia tak akan pergi beyond than 1. Pi per 100. Nampak ni lagi kecil. 100 pi. 100 pi. Kosong. Dia tak akan beyond than 1. That's why bila perkataan maksimum, the one that you don't want to find, jadikan dia 1 lah. So that's why dia ada perkataan maksimum. Okay, so you tekan calculator 0.04 times cos, buka bracket, alamak banyak sangat pula bracket, 0.4, alah calculator ni, 0.4 bahagi 2. Okey, ingat calculator mode radian So jawapan awak 0.039 unit meter. Betul tak ni? Saya tak tahu ni betul ke tak. Tengok jawapan. Betul lah ni 0.039. Okay. Kalau saya tukar soalan, dia kata find the maximum time of the element when the t is 0.4 second. So bila dah nampak perkataan maksimum, maksudnya cos x over 2 ni akan jadi 1 lah. Sebab maksimum ni adalah refer kepada siapa yang tak ada kaitan. So macam contohnya soalan tadi, if you look at the question, dia kecil pula, dia besar. Okay. Maksimum ni adalah refer the one dia tak ada kaitan. Sebab dia give you x here. Kita mesti nak masuk x. So t tak adalah, dia freezekan t lah. So t mesti jadi 1. Sin apa-apa, t mesti jadi 1. So kalau soalan tukar, dia bagi you time here, 0.4 second. So you nak masukkan time dalam ni. So what happen to the cos here? Akan jadi 1. So that's why the word maximum lah. Bukan amplitude tau. Kena ingat tu, maximum displacement ni adalah dia freezekan the time here. So be careful lah, bila standing wave, dia adalah dua wave berbeza. Kalau progressive wave, ya betul, maximum displacement adalah amplitude. Okay, boleh? Diam. Tak pula, boleh ke tak boleh dulu dah ni. Boleh tak ni? Boleh tak Kim? Kim tidur lah. Tak ada madam, boleh. Okey, soalan terakhir. Soalan terakhir lah untuk ni. So kita dah week. Faham So kita ada lagi 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ada lagi 6 minggu nak exam. So sebenarnya cuti ni lemau sikit lah. Dia macam banyak sangat cuti kan. Dia macam dah semua apa kalau saya tanya chapter 2 ni semua hilang ingatan dah ni. So kita ada 6 weeks. Good. Ada 6 minggu lagi PSM. So kena kuatkanlah semangat lagi Belum berakhir lagi awak punya PSM. Okay, nombor 6. The velocity of two opposite direction transverse. So bila nampak je tu opposite, dah ini mesti nak hasilkan standing wave. Okay, form a stationary wave. Kita cakap dah mesti form a stationary wave when the string is ni. Okay, yang ini adalah apa? Yang ini adalah velocity lah. Ini velocity untuk siapa? Wave. Sebab dia cakap wave. Dan dia bagi maximum vertical displacement untuk frekuensi tu. Ini adalah A lah. Sebab maximum displacement. Amplitude Y lah. Iaitu dan frekuensi dia adalah 100. So number A, they ask you to calculate angular frequency. So A1, they ask you to find omega. Omega sama dengan 2 pi F lah. So 2 pi darab 100. So you dapat 200 pi ataupun tekanlah calculator. Alamak salah tekan. So 200 times pi. So you get the answer 628.32. 628.32. And red as -1. Soalan nombor 2, dia suruh cari wave number K. K sama dengan 2 pi over lambda. So 2 pi divided by lambda. I don't have lambda. No, I don't have lambda.
So macam mana saya nak cari lambda? Okey, saya ada V. So V sama dengan apa? F lambda. So you get V tadi 300. F tadi, F adalah 100. So you can get the lambda lah. So my lambda adalah 3 meter. So you just divide by 3 lah. So 2 pi divide by 3. So you get the answer is 2.09. 2.09 m negative 1. Okay, soalan number 3. They ask you to calculate wave propagation velocity. Macam saja je suruh awak cari. Apa awak rasa jawapan dia nombor 3 tu? Senang gila. Perlu tak kira? Apa jawapan tu? Tahulah ni budak-budak ni. Tidur ke apa? Soalan nombor 3 ni. V saya berapa? Dia minta wave velocity untuk wave. Bukan dah ada ke? Soalan dah bagi. Dah bagi dah tu 300 saja je. So tulis je 300. Tak perlu kira. Nampak? Salah. Ni 300. Okey, nombor 4. Nombor 4 ni lah. Dia bagi, dia suruh calculate particle vibration velocity. So ini kena differentiate lah. V equals to dy over dt. Tapi dia tak bagi time, dia bagi displacement. So kita akan guna yang omega tu lah. Saya buat dekat bawah lah. Okey. So nombor 4 ni saya akan guna dy over dt. Tapi saya tak ada differentiate, V particle Tapi saya guna plus minus omega square root e squared minus y squared. So omega, berapa omega watt tadi? 200 pi. So 200 pi square root amplitude. Dia dah bagi tadi tahu amplitude dia paling maksimum tadi 2 cm. So 2 cm, 2 darab 10 negatif 2 squared minus y dia adalah waktu 1.2. So 1.2 tu adalah tukarlah 1.2 darab 10 negatif 2 squared. Okay. So tekanlah kalkulator 200 pi darab square root 2 kuasa negatif 2 squared tolak 1.2 darab 10 negatif 2 squared. So saya akan dapat jawapan 10.05. Tak tahu lah ni betul ke tak ni. Saya tak tahu, saya tak hafal jawapan tau. Awak tengok kalau salah betul saya tak tahu salah tekan klik. Mana? Betul lah 10.05. Okay. Tak ni? Ya, tak tahulah apa yang orang diam ni. Dia kalau cuti ni nak balik momentum, nak laju balik tu susah sikit lah. Macam mana awak kena jugalah teruskan, kena 6 minggu lagi tinggalnya. Dan chapter ni adalah chapter yang paling banyak tau. Dia tak susah, bagi saya chapter ni tak susah berbanding chapter 2. Chapter 2 yang susah pun awak boleh faham. Chapter ni patutnya awak lagi senang. Cuma kena be careful, dia ada 2 lah karakter, iaitu particle atau wave. Itu selalu yang make you confuse lah. Okay, soalan nombor 4. Dia suruh cari distance between two successive node. Okay. Kenapa boleh ada node? Sebab dia adalah case standing wave. So bila standing wave, dia boleh menghasilkan nodes dan anti-node. Sebab kena ingat balik, dia adalah 2 wave travel. So saya selalu bayangkan dia bentuk gitar macam ni. Dia bentuk gitar. So dia langgar dinding, dia patah balik. So dia boleh menghasilkan node. Kalau progressive wave tak, dia direct, dia tak ada langgar siapa-siapa. Okay, soalan minta apakah jarak antara node dengan node. So awak tahu bahawa node adalah sebenarnya lambda. So jarak antara node dengan node adalah lambda over 2 lah. So ada tak lambda tadi? Mana lambda? Ada tak lambda? Ada 3. So bahagi je lah, 3 bahagi 2. So jawapan dia distance between two successive ke two adjacent lah tanya? Two successive. Successive tu adalah yang berjaya
distance between two successive node. Node yang berjaya keluar adalah lambda over 2. So lambda Ayu adalah 3 divided by 2, so 1.5 meter lah. So itulah jawapan dia, 1.5 meter. Betul tak jawapan dia? Jawapan dia betul, 1.5 meter. So itu maksud tu successive ya. Sukses tu berjaya, yang berjaya terlahir, node yang berjaya terlahir. So sebelah dia lambda over 2. Okey. Soalan number B and C. Okay, padam Ning tengok. Write the displacement equation for progressive wave. Write the displacement equation for stationary wave. Ada saja dia suruh awak tulis general equation. Okay, so nombor B dengan C. Okay, kita buat B dengan C. Okay. Okay, satu kita kena write untuk progresif. Ada berapa progresif saya kena write? Ada 2 tau. Kenapa ada 2? Sebab satu gerak ke kanan, satu gerak ke kiri. So number B saya nak buat untuk progressive wave dulu. So saya buat Y1 dulu. So Y1 sama dengan A sin omega T minus KX. So ini general lah. So Y11 saya A. Berapa A dia tadi? A dia ni A ke? Itulah 2. So 2 darab 10 negatif 2 sin omega. Berapa omega saya? 200 pi. 200 pi tolak K. Berapa K saya tadi? K saya adalah 2 pi per 3. 2 pi per 3 X. Y2 saya sama je, saya tiru. Unit dalam SI unit semua dalam SI unit kan? Okay. So negatif 2 sin 200 pi tambah 2 pi per 3x. Okay. Lepas tu saya tulis bawah where y and x in meter, t in second. Kenapa ada 2 cikgu? Sebab satu kan dia cuba baca balik dari soalan tadi. Soalan tadi ada kata two opposite direction. So maksudnya you ada dua wave lah. Satu gerak ke kanan, satu gerak ke kiri. Okey, soalan number C dia minta stationary wave. So stationary wave kita akan jadi general dia 2A cos KX sin omega T. Saya tulis general dulu So dia akan jadi 2 darab 2, 4 lah. 4 darab 10 negatif 2 cos K. Berapa K saya? 2 pi per 3X sin 200 pi T. Okay. Saya punya equation atas tu dah salah tau. Apa yang salah? Apa yang salah kat equation atas saya tu? Ada kesalahan dekat sini. Apa kesalahan saya? Siapa dapat tahu apa kesalahan saya kat atas ni? Untuk progresif ni. Apa yang saya tertinggal? T. T, very good. So T. Saya tertinggal T. Betul tak jawapan dia? Saya tak tahu betul ke tak. Mungkin tengok betul tak? 2 betul, plus minus lah. Okey, kita letak yang ni 4. Okey, betul. Okey, so saya tunjuk balik ni saya punya ni. Okey, pergi sana. Okey. Padam lah. Okey. Alright, mari kita tengok sama-sama. Okay, progressive wave adalah berlaku dekat
dua tempat. Satu dekat negatif, satu dekat positif. Apa general dia? Ini general dia. Ini general, okey. General saya ni salah juga ni. Saya patut letak plus minus. Plus minus. So dia ada plus dengan minus. Okey. So A saya 2. So Y1 saya Y2, A2. Omega T. Omega saya ambil lah 200, X. K saya 2 pi per 3, 2 pi per 3. Tapi make sure letaklah Y dengan X dalam meter, T dalam second. Okay, yang kedua adalah stationary wave ataupun standing wave, hasil gabungan pelanggaran dua ni lah. So dia akan terbit formula ni. Ni general formula dia. So A saya tadi 2, so darablah 4. Lepas tu K masukkan nilai je, omega masukkan nilai je, dan tulislah bawah ni. So itulah cara nak tulis equation for progressive and stationary wave. Okey tak? Okey ke tak okey ni? Tahulah diam pula budak-budak ni. Okay, madam. Aduh, Okay, itulah madam. awak kena cari baliklah semangat. Tak tahulah macam mana nak cari balik semangat. Semangat lama sangat cuti. Cuti seminggu, betul setahun ke cutinya. Okay. So dah habislah yang ni Yang ini adalah sampai untuk mechanical wave. So kita akan masuk kepada 7, 8, 9, 10 lah yang ni. Okay. So kita masuk kepada sound wave. Sound wave. Okay, saya bagi awak ni sekejap. Kita tengok. Lihat kejap lah. Nak cakap. Yang ni kot. Tadi di cerita kan. Aku tengok yang ni. Ni sound wave. Okay. Sound wave Saya tak boleh macam ni. Nanti dia jadi ni. Discuss standing waves. He knows a lot about the science stuff Professor Dave explains. Waves in the ocean can travel a great distance, just like sound waves, but some are confined to a specific region, like if you shake a taut rope with one end fixed in space. Waves will travel down this rope and then back again, reflected at the boundary. Some waves are confined between two fixed boundaries, like on a plucked string, where they will experience repeated reflections at both ends of the string, resulting in a multitude of wave cycles traveling in both directions. If this vibration is of a particular frequency, it will produce an interference pattern that appears to be a completely stationary wave. These are called transverse standing waves. These kinds of waves can only have particular frequencies for strings of a given length, because they can only have integer numbers of half wavelengths, since the waves must return to zero amplitude at both boundaries. If the number of half wavelengths was not an integer, the wave couldn't exist. This means that the number of half wavelengths in any standing wave must be quantized, meaning it can only exhibit certain discrete values, such as the set of integers, rather than any value from a continuous spectrum. And this idea of quantization will be an important one when we get to the modern physics course. Standing waves contain nodes, where there is destructive interference and an amplitude of zero, as well as antinodes, where the amplitude is at a maximum.
The string will be completely stationary at the nodes, and the other sections, if vibrating rapidly enough, will appear to the human eye to create loops, and more nodes means more energy. Two-dimensional standing waves also exist, which manifest on a flat two-dimensional surface, like a drumhead, rather than a one-dimensional string. On a one-dimensional string, the nodes are points, but on a two-dimensional surface, the nodes are lines and curves. These can be radial nodes, which are circles of a particular radius, and angular nodes, which are lines at particular angles. These nodes can be visualized if we place sand on a vibrating surface. The sand gets pushed over to the nodes by the vibrations, and this helps us visualize the two-dimensional standing wave. A three-dimensional standing wave would have two-dimensional planes as nodes, but we will have to use our imaginations for that. One interesting thing about standing waves is that they combine to produce all of the consonant intervals in music that sound good to our ears. If we consider this half wavelength to be the first harmonic with a frequency of F1, then doubling this frequency to 2F1 will produce a standing wave with one full wavelength and will give us the second harmonic, which in music would be perceived as an octave. Tripling the original frequency to 3F1 will give us the third harmonic, which in music is called a fifth. This will continue to give the rest of the consonant intervals. So the reason that certain combinations of notes sound pleasant is no random matter. It is rooted in the harmonics of standing waves. This concept of standing waves also represents our first encounter with quantization, given that each harmonic has an integer number of half wavelengths, and quantization will be a very important concept in the modern physics course. As we will later see, standing waves are at the heart of a number of quantum phenomena that Alright, so kita nak masuk kepada sound wave, instrument, sound wave sound wave. Ada sorang ni, tak ada ni. Siapa yang tak ada sorang ni? Tak tahu siapa yang tak ada. Tengok sini. Madam. Yang tak ada Siapa? tu Faiz madam. Dia dengan saya madam. Internet dia ni. Internet dia Faiz slow. dengan Faiz dengan awak. Faiz Faiz ada dengan duduk saya. dengan awak Betul ke tu apa? sebelah saya. Okay. Okay, so kita pergi kepada chapter ni. Okay, sound wave ni lah. Okay, kita tengok sound wave. Okay, pertama sekali kita kena tahu sound waves adalah sejenis mechanical or longitudinal wave juga lah. Tetapi dia tak boleh cannot show in polarized. Okay, sama jugalah sound wave ni ada dua, progressive atau stationary. Progressive ni contoh dia adalah main tu apa, seruling. Kan dia terus pergi. Macam saya cakap ni progresif sebab dia tak pantul balik. Progresif saya cakap ni adalah progresif. Stationary ni dia akan pantul balik lah. Okay, ini adalah dia nak cerita pasal speed of sound lah. Dia not depend on pressure, dia depend pada temperature lah, pitching. Pitching adalah pada frekuensi. Kalau tengok ni semua ni tak ada linear outcome ni, tak payah tak tahulah. Tak payah. Okay, fundamental note adalah fundamental note adalah the lowest frequency emit by the musical instrument. Contohnya kalau main gitar ke piano kan dia ada paling lowest key. So lowest key tu kita panggil dia fundamental note lah atau fundamental tone. Overtone, apa itu overtone? Ada tone upper than fundamental. Maksudnya tone yang alat muzik mengeluarkan bunyi lain tu kita panggil dia overtone lah. So overtone ni kita akan ada nilai dia first overtone. Dan harmonik, apa itu harmonik? Harmonik tu adalah frequency which multiply by the fundamental. So ramai yang akan confuse antara overtone dengan harmonik lah. Okay, so saya just nak bagi tahu awak jangan alamak. Okay, so ni kalau awak tengok ni jangan confuse antara overtone dengan harmonik. Okay. Okay, kita akan ada pertama fundamental. Fundamental F0. So F0 ni adalah asas dia, asas paling lowest key lah. Okay, lepas tu kita akan ada dua iaitu overtone
dan harmonik. Harmonik. Okay. Overtone ni adalah selain daripada fundamental. So kita akan panggil dia first overtone, second overtone, third overtone, fourth overtone and so on lah. Okay, harmonik bukan. Harmonik tadi dia ada cakap dia adalah frequency which multiply by the fundamental. Okay, maksudnya tadi kita pergi sebelah. So dia adalah kalau you nak cari first harmonic, dia adalah 1 darab F0. Kalau you nak cari second harmonic, dia tak semestinya darab 2. Kenapa dia tak bukan semestinya darab 2? Dia adalah the next one. Okay, you kena tengok alat tu. Ada alat tu dia mesti odd number. Dia boleh second harmonic ni boleh jadi 2 darab F0 or 3 darab F0. Kalau dia adalah case odd harmonic. Alat tu hanya menghasilkan odd harmonic. Faham tak? Kalau yang ini kita panggil dia even harmonic. Overtone tak? Overtone dia follow je. Dia follow. Dia tak ada lompat-lompat odd atau ni. Overtone tu adalah kan dia cakap tadi. Overtone adalah selain daripada fundamental. So dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Tak kisahlah sampai habis. Tapi harmonic kita akan pecah 2. Even overtone dia akan follow lah 1, bukan even. Even nanti awak ingat dia adalah follow lah 1, 2. Okay, kalau third dia third. Kalau fourth dia fourth. Dia follow je. Tapi kalau odd harmonic, yang pertama dia first. Yang kedua dia tak akan bagi second, dia bagi third. Yang ketiga dia akan darab 5. Yang keempat dia akan darab 7. Dia odd harmonic. Dia menghasilkan nombor-nombor odd lah. So tak apa, nanti kita akan tengok macam mana, tak faham lah macam mana boleh jadi ada yang boleh nombor whole, nombor yang sama atau yang odd. Okay. Sebab, okay kita tengok ya. Dia seterusnya. Okay, ini all harmonic lah yang saya cakap tadi. All harmonic, dia follow je 1, 2, 3, 4. Dia follow je. Fundamental macam ni. Ni alum, ni angah. Macam tu lah fundamental, first, second, third. Macam tu. Okay, ini odd harmonic. Okay, odd harmonic, dia overtone masih lagi sama. Overtone masih lagi sama. Fundamental, first, second, third. Tapi untuk frekuensi dia adalah odd. Okay, kenapa dia nak 1, 1, 3, 5, 7. Okay, kenapa dia odd? Okay, saya tunjuk gambar. Sebab kalau tengok gambar mungkin awak akan faham. Okay, ada tak gambar sini? Laju sikit. Mana gambar? Gambar. Okay. Alright. Okay, tengok gambar. Ini adalah yang all harmonic lah. So first harmonic ni fundamental dia. Fundamental dia bentuk mata. Saya panggil ni mata. Okay, kalau second so dia ada 2 mata lah. Dia menghasilkan 2 mata. So kalau third harmonic, tengok ni fundamental first harmonic. Lepas fundamental terus dipanggil first overtone. Lepas tu second overtone. Tapi harmonic first, second, third. Harmonic ni dia double. Okay, ni first harmonic mata. Second harmonic 2 kali mata. Third harmonic 3 kali mata. Nampak tak? Mata. Bentuk mata tu. Okay. Tetapi kalau untuk odd. Okay, mana odd? Keluar odd. Okay, ni odd. Ni odd. Okay, tengok Okay. Fundamental, asas dia macam ni lah. Ini paling lowest key dia. Okay, dia tak berjaya menghasilkan satu mata. Dia separuh biji mata. Okay, so ini first overtone sebab ini fundamental terus dia panggil first overtone. Lepas tu terus second overtone. Okay, tengok harmonic. Tengok dekat harmonic. Okay. First harmonic bentuk dia separuh mata. Okay, untuk jadi the next one, dia kena dapat 3 separuh mata. 1, 2, 3. So that's why dia third harmonic. Kalau untuk fifth harmonic dia kena 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kenapa jadi macam tu? Sebab dia punya ending dia, note, ending dia mesti anti-note. So nampak tak ni note, ending dia mesti anti-note. Kalau awak buat dia close macam ni, dia akan jadi note dengan note. So dia bukan odd harmonic lah. So that's why dia mesti belakang dia terbuka. Tengah-tengah ni nampak ni. Terbuka.
So that's why dia kena nombor ganjil. Inilah alat muzik yang nombor ganjil. Kalau yang tadi tu, alat muzik awak tadi tu, tengok gambar dia. Tertutup semua. Ni contoh je gitar lah, gitar. Gitar kan mana ada tenganga luar tu. Tutup, nampak? Tutup. Note tutup. So that's why dia boleh jadi harmonik dia cantik je lah. 1 kali, ni 2 kali ganda mata, ni 3 kali ganda mata. Gambar bentuk mata. Tapi kalau yang ini, awak tengok original dia bentuk macam tu. Okay, nak dapat yang second, yang nak dapat gambar rajah kedua ni, dia kena 3 kali, darab 3 kali. So awak kena lukis ni 3 kali. 1, 2, 3. So dia 3 kali daripada ni. Okay, kalau yang ni pula awak kena lukis dia 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Faham tak? Faham ke tak faham? Apa contoh dia? Contoh dia ni lah tadi ni. Contoh dia ni A column ni. Contoh dia adalah tuning fork you letakkan. Dia tak ada gambar. Ni contoh dia adalah close pipe. Maknanya you tuning fork you buat dia vibrate, dia menghasilkan bunyi, dia pantul balik. So yang ini close note. Yang ni terbuka anti note. So that's why ini adalah oud lah. Okay, tapi kalau untuk air column yang terbuka, ni air column yang terbuka. Dua-dua terbuka. Dua-dua terbuka, open pipe kita panggil dia. Okay, so dia akan menghasilkan. Okay, tengok Sebenarnya you tak perlu hafal semua, you hanya hafal yang ni, main je. Okay. Fundamental dia bentuk macam ni. Sebab dia open. Terbuka. Okay, so kalau untuk second, so dia kena, yang ini gabungkan ni, sebenarnya jadi bentuk mata. Ni saya gabungkan ni jadi bentuk mata. So yang ini akan jadi 2 kali ganda lah. So that's why dia panggil second harmonic. So yang ini dia akan dapat 1, 2, 3 kali ganda. Third harmonic. Ni dapat 2 biji mata. Yang ini akan dapat 3 biji mata. Okay, tak apa, nanti kita baca, cara nak baca tu kita buat sama-sama. Okay, saya je nak bagi tahulah kenapa kena tahu beza antara harmonik dengan overtone. So overtone ni dia adalah follow sahaja. Ni tadi saya cakap lah. So kalau overtone ni dia tak ada masalah, dia ikut je. Contohnya ini adalah alung. So overtone yang first ni anga. Ni nombor 2, anak nombor 3, bukan nombor 2, nombor 3. Ni anak sulung. Ni anak nombor 2. Macam tu dia follow. Harmonic you have to look at dia punya jenis instrumen lah yang dia pakai. Okay, yang ni semua je nak cerita je, tak ada apa-apa. Cerita, tak nak. Okay, sekejap. Mana definition? Kenapa yang ni tiba-tiba ada kira-kira ni? Tak faham lah. Okay, second overtone. Dia suruh kira lah. Maksudnya yang ini dia bagi tahu fundamental dia 500, ni F0 lah. So dia suruh cari first harmonic. So first harmonic adalah sama dengan F0. Harmonic adalah F1 iaitu 1 darab F0. So dapatlah jawapan sama 500. Okay, yang kedua dia minta second harmonic. So 2 darab F0 dapatlah 1000. Okay, lepas tu dia minta first overtone. Okay, first overtone adalah bawah fundamental. So fundamental, lepas tu baru first overtone. So dia adalah N2 lah. So that's why N dia 2. Second overtone, so N dia adalah 3 lah. So N dia adalah 3. So you darab. Ini odd overtone lah. Not exist. Ini untuk odd harmonic, dia akan ada 1, 3, 5. So first harmonic ada. Second harmonic tak wujud. Dia terus kepada third harmonic. Okay, first overtone dia akan jadi N3. Kenapa N3? Sebab dia fundamental, first, second, third. So F1
Lepas tu ni F akan jadi N yang ketiga lah. Okey, second overtone dia akan jadi N yang kelima. Okay, kalau tak faham ni, bagi dia soalan lagi memening dengan kepala awak. Okey. So, dia adalah odd harmonic. Okey. Buat je dulu. Dia adalah fundamental. Fundamental. So, fundamental dia adalah first harmonic. First harmonic. Okey. Yang kedua kita akan panggil dia first overtone. Tapi bukan second harmonic. Dia adalah third harmonic. Kenapa dia third harmonic? Sebab yang ini gambar dia bentuk macam ni. Note, anti-note. So untuk dapatkan ni, dia akan bentuk dia macam ni. Bentuk dia macam ni. Okey, lepas tu kalau untuk second overtone, dia adalah fifth harmonic. So bentuk dia adalah 5 kali lah. Boleh tak ni? Tahu jangan, boleh tak ni? Jangan pening antara harmonik tu. Harmonik tu kena ikut berapa ganda daripada yang original. Okay tak? Sini tak sempat ni yang lain-lain ni. Amplitude. Saya nak aja yang ni awak boleh baca ni, tak ada masalah. Inilah kita nak kena solve problem ni. Ada tak? Lukisan. Selalunya dia orang akan lukis. Sebab awak kan tahu lukis ni. Saya nak tahu apa benda lagi yang kena tahu. Okey, Doppler effect lah last. Okey. Kita pergi kepada okey. Kita define. Okey, pertama sekali ini baru learning outcome kita tau ni. Ini baru learning outcome. Tadi tu semua tu adalah dia nak cerita. Okey, pertama sekali you kena define and use sound intensity. So define keluar kat UPS lah sound intensity. Boleh suruh kira lah sebab use. Okay, and then discuss the dependency of intensity, amplitude I, A squared, distance I directly 1 over R squared by use graphically. Okay, so apa itu sound intensity? A rate of energy flow across the unit area perpendicular to the direction of sound propagation. So I equals to P over A lah. Ataupun skala kuantiti, dia skala kuantiti, unit dia adalah W. Kenapa W? Ini work pula, power adalah watt, M adalah meter. So dapatlah WM negatif 2. So ini hafal je lah, ataupun yang ini dia bagi ni dalam exam, tak perlu hafal lah. Okay, discuss the dependency of intensity. Yang ini boleh tanya sebab dia kata suruh lukis graf ni. Discuss ni macam-macam boleh tanya. Discuss, they can ask you to interpret, sketch macam-macam So, apa berlaku bila apa intensity ni keamatan bunyi. So, what is the relationship between I dengan A adalah I dengan amplitude is A squared. So, lagi besar you punya amplitude, lagi besar you punya intensity of sound lah. Okay, how about the distance? When your intensity is increased, the distance will be decreased lah. So, intensity dengan R adalah inversely proportional. So, R squared. So, I dengan R squared lah. So, graf dia, bentuk dia macam ini. So, graf dia ni saya rasa kena tahu sebab dia tanya tadi discuss. So, pertama kali yang awak kena tahu adalah dia punya relationship. Sebab pernah keluar pasir. So, I dengan amplitude adalah A squared. So, kalau dia suruh lukis graf I lawan A squared. So, ni I lawan A squared. So, graf you straight je lah. Tapi kalau dia suruh lukis I lawan A sahaja, so graf you akan jadi macam ni. Okey, lepas tu I dengan 1 over R squared ni. Ni kena hafal.
again R squared, kalau dia R squared saja kena buat dia bentuk macam ni, tapi kalau I again R squared adalah tinggi. Apa maksud dia? Lagi jauh you punya distance, lagi kurang lah intensity you kan. Kalau ambulans tu jauh kan, awak dengar ke tak dengar kan, tapi makin dekat makin kuat. So dia sebenarnya ikut logik je. Kita buat macam ni. Okay. So pertama dia ada dua, I directly dengan A squared. So kalau dia suruh lukis graf I again A squared, so dia straight je sebab dia directly. Tapi kalau I dengan A kena buat dia ke atas ke atas macam mana? Ke atas macam tu, ke atas melengkung. Okay, nombor 2, I dengan 1 over R squared. Kalau dia minta I dengan 1 over R squared, so buat je straight. Tapi kalau I dengan R squared, so dia akan turun ke bawah gelongsor macam tu. Tahu tak? Gelongsor. Dia gelongsor macam tu. So yang penting sebenarnya you kena tahu yang ini. Maksudnya kalau amplitude awak meningkat, intensity sound awak meningkat. Distance awak makin meningkat, I awak akan rendah. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh tak ni? Boleh. Okay, saya stop kat sini dulu. Saya tak teruskan yang lain sebab nanti takut opening. So just faham pasal harmonik dulu ya. Okay, boleh? Boleh. Okay. So saya stop dengan tasbih kifara and surah